Pakej rangsangan ekonomi kedua di bawah skim jaminan modal kerja, kerajaan telah memperuntukkan 7 bilion ringgit Malaysia. Saya telah menghubungi pihak bank dan daripada situ saya telah berjaya mengembangkan perniagaan saya. Melalui tambahan dana ini, saya telah berjaya mengembangkan industri, melibatkan industri teknikal dan juga pemakanan bagi membantu anak-anak tempatan. PN Sentry telah memainkan peranan yang penting sekali dari segi menyediakan peluang pekerjaan yang baru, mewujudkan kemampuan dan meningkatkan kemahiran rakyat Malaysia dalam sektor mencipta dan membangunkan produk keselamatan ICT tempatan. Dengan bantuan dana ini dapat memulakan perniagaan saya. Terima kasih kepada Prohas. Syarikat kami kini menuju persijilan ISO 22000 dan HACCP.